Di dalamnya, bautinnya rusak.
Sayyidina Utsman bin Affan ini beliau terkenal di zaman jahiliyah sebelum zaman Islam sebagai orang yang sangat kaya raya. Keluarga beliau saudagar besar, pedagang di Mekah. Orang beliau sangat kaya raya. Maka pantas dia juga ikut kaya raya. Maka ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pertama kali mendakwahkan ajaran Islam kepada orang-orang Mekah, maka Sayyidina Utsman bin Affan termasuk orang-orang
termasuk